Paduan Melayu hari ini diasak dari pelbagai sudut dengan budaya fitnah menfitnah, separuh benar dan pembohongan yang dahsyat. Hari ini fitnah bukan sahaja berlaku di kalangan orang munafik tetapi sudah menjadi permainan gulungan yang kononnya mendakwa diri mereka sebagai pemimpin Islam dan agamawan. Bertolak dari situ. Situasi hari ini menuntut AMNO sebagai wahana perdana politik orang Melayu agar membetulkan kembali visi dan hala tuju. Sekaligus mengenal pasti langkah-langkah bugar untuk mentransformasi AMNO supaya menjadi parti pilihan orang Melayu. Untuk mencapai matlamat ini, pertama sekali adalah sangat mustahak untuk mengemaskini pendidikan dan pengkaderan politik. Di semua peringkat ahli-ahli AMNO -ahli perlu dididik dan diberi kefahaman secukupnya agar menjadi penyokong yang celik tentang sejarah parti. Barulah nanti akan wujud kesetiaan yang berasaskan pada keyakinan terhadap perjuangan UMNO. Kita tidak boleh mengambil mudah tentang proses ini yang sebenarnya telah menjadi punca kepada jatuh bangun sebuah temadun dan bangsa. Jadinya kita perlu memperkokohkan proses pendidikan dan pengkaderan melalui krusus-krusus politik secara terancang berperingkat lagi tersusun berdasarkan kurikulum yang digubal khas merangkumi pendedahan sejarah pembinaan jati diri dan esprit de corps kita ingin mencadangkan kursus atau latihan kepimpinan berbentuk 3 hari 2 malam atau 4 hari 3 malam diperhebat di camp atau pusat latihan seluruh negara modul kursus bombang ini wajar padat dengan pengukuhan nilai murni perjuangan dan bertujuan melatih para ahli menjadi pemimpin-pemimpin yang mulia di komiten. Kaedah latihan juga wajar bercorak lebih lasa. Bukan di hotel-hotel lima bintang. Tapi di kem-kem latihan. Mulio kembara di hutan ataupun di humbon di laut untuk membina semangat kekitaan mengeratkan tali persaudaraan sesama ahli dan pemimpin keduanya keduanya kita mesti mengubah cara ano menentukan pemimpin termasuklah sistem kota Kita perlu memberikan hak memilih ketangan kumpulan yang lebih besar. Sekarang ini sebagai contoh, pemilih bagi perimpunan agung AMNO hanya di kalangan hampir 2,600 orang yang terdiri daripada perwakilan dari 191 bahagian, 2,600 sahaja boleh hafal nama setiap seorang perwakilan. Sudah tentu keputusan yang dibuat oleh perwakilan sejumlah itu mungkin tidak mencerminkan sepenuhnya hasrat lebih 3 juta ahli UMNO di peringkat akar undi seluruhnya. Pada hemat saya, telah tiba masanya untuk kita mengkaji sebuah perlembagaan UMNO. Dari aspek ini agar proses pemilihan kepimpinan UMNO dapat disertai oleh lebih ramai ahli dari semua peringkat. Inilah jalan yang akan dapat membendung masalah politik wang dan salah guna kuasa. Nak jaga 50 ribu orang amat sukar. Nak jaga 2,600 mungkin boleh. Kalau 50-60 ribu jadi salam kosong jawabnya. Saudara-saudari, inilah juga jalan jika kita ingin parti ini terus kekal kuat dengan sewajarnya mengembalikan semula mandat pemilih kepada akar umbi. Ingat apabila rakyat sudah berpaut dengan kita barulah anu akan kembali menjadi perkasa. Ini boleh dilakukan jika setiap pemimpin dan ahli amno menjiwai kelazatan berkhidmat kepada masyarakat. Setiap masalah rakyat yang berjaya kita bantu. Setiap kekusutan mereka yang berjaya kita leraikan. Dan setiap kebuntuan ramai yang dapat kita atasi akan menjadi suntikan semangat untuk terus berkorban demi sebuah perjuangan. Saudara dan saudari, hari ini kira-kira dua per tiga rakyat Malaysia tinggal di kawasan bandar. Atas kejayaan dasar-dasar yang digubal oleh UMNO, juga sebahagian besar masyarakat Melayu telah menjadi masyarakat bandar. Sehubungan dengan perkembangan ini, AMNO bukan saja perlu terus memperkasa usaha memerangi kemiskinan di luar bandar, tetapi juga perlu peka dengan masalah kemiskinan bandar. Perlu difahami bahawa sebilangan keluarga di bandar yang berpendapatan rendah kini sukar untuk memenuhi tuntutan kehidupan seharian. Berdasarkan itu, bahagian-bahagian AMNO -bahagian di bandar perlu memainkan peranan masing-masing dalam mengetengahkan rintihan gulungan Melayu bandar yang berpendapatan rendah. Nyatanya pun terbukti sejak sekian lama rekod kepimpinan UMNO telah hampir berjaya membasmi kemiskinan tegar luar bandar melalui pelbagai rancangan. Sekarang tibalah masanya kita mengulangi kejayaan itu dalam membasmi kemiskinan bandar bersesuaian dengan konteks semasa. Lantas UMNO sebagai parti tonggak pemerintahan akan memastikan agenda ini diberi keutamaan oleh kerajaan. Saudara dan saudari, UMNO menjunjung kedudukan Perlembagaan Persekutuan sebagai undang-undang tertinggi negara. Raja-raja Melayu sebagai payau negara dan payau negeri menjadi elemen penting kepada supremasi Perlembagaan. Walaupun dalam sistem ini Raja bertahta tapi tidak memerintah Setiap kerajaan tetap mentadbir atas nama baginda Sebagai ketua cabang eksekutif Oleh itu Jika orang-orang Melayu sendiri tidak menunjukkan rasa hormat pada raja-raja kita Yang selama ini menjadi asas kestabilan dan simbol perpaduan Maka siapa lagi